Okay, jadi kita sambung taburan normal eh subtopik seterusnya adalah taburan normal okey sebelum ni taburan binomial kan okey taburan binomial tu masa kita belajar binomial dia mempunyai bilangan sampel yang tak besar. Kalau bilangan sampel dia besar, so kita dah tak boleh pakai binomial. Jadi kita kena pakai taburan normal. Jadi taburan normal ni biasanya dia adalah pem daripada pemboleh ubah rawak selanjar. Kalau binomial sebelum ni pemboleh ubah apa, rawak apa? discrete. Ah ha, jadi kalau normal dia jadi selan selanjar So bila taburan normal dia ada graf taburan normal. Okey tengok rajah dekat bawah ni. Okey ini. Okey dia ada graf taburan normal eh ini. Okey jadi graf ini di tengah-tengah ini kita katakan sebagai mean. Ah ha, dia sama dengan median, dia sama dengan mode, Ah ha, tu dia. Jadi lengkung graf ini dia bentuk loceng. Okey jadi dia simetri pada garis tegak yang melalui min. Ah, ha, jadi tengah-tengah ni adalah min. Ah ha, ini. Okey. Lengkung mempunyai nilai maksimum pada paksi simetri. X sama dengan min. Okey. Jadi lengkung ni dia punya maksimum dia ni memang dekat simetri dia. So min bentuk bukan bentuk. Penulisan min macam mana? Ah, ha, macam tu kan? Ha, Okey. Ha, jadi min penulisan ni macam tu lah. Okey. Min boleh membahagikan rantau luas eh, luas rantau di bawah graf pada dua bahagian yang sama. Okey class sebenarnya apa yang masuk dengan 50% ni dengan 50%? Yang 50% di sebelah kiri ni, ok, 50% daripada nilai data kurang daripada min. Ha, jadi min kan tengah-tengah. Ha, jadi kalau sebelah kiri dia kurang lah, kan? ke kiri kan makin berkurang, ke kanan makin bertambah. macam tu. Okey jadi untuk yang 50% di sebelah kiri dia kurang daripada min untuk 50% di sebelah kanan dia lebih daripada min. Pendek kata kita campur dua-dua ni 100%. Ingat tak sebelum ni yang kita gantikan peratus kepada perpuluhan kan? Jadi sini 0.5 sini pun 0.5 so kita tambah semua-semua luas ini jawapan adalah 1. Okey. So kedua-dua hujung lengkung tidak terhingga. Ha, tidak ter tertinggalki tertinggal eh sorry Tidak terhingga Maknanya dia tak ada Dia tak ada sampai Dia tak ada mati macam ni Ah ha, tak ada Okay Dia ha, jalan aja ha, Ah macam tu lah Habis Okay eh? alright Jadi ini ciri-ciri untuk Graf taburan normal Fungsi taburan normal So kelas secara amnya Tata tanda taburan normal bagi pemboleh ubah X adalah Ingat tak tata tanda yang binomial Yang binomial sebelum ini Yang X ha, tu berkadar terus dengan B tu ha, kan? Bertabur secara binomial okay? Ha, dia bergantung kepada N dengan apa? P Bilangan Percubaan Okey dengan P adalah kejaya, kejayaan. So, untuk taburan normal pula. So, sama juga X. Tapi, dia bertabur secara normal. Okay. Dan, dia bergantung kepada. Ha, dia bergantung kepada mean dan sisihan. Eh, sorry. Dan variance. Ha, dan variance. Ha, eh? Jadi, so ada dua bentuk lah. Satu binomial. Bentuk dia penulisan macam ni. Satu lagi normal. Bentuk dia penulisan dia begini. Ha, jangan terbalik lah ha, eh? So aa, kita pergi kepada contoh seterusnya Rajah di sebelah menunjukkan graf bagi fungsi taburan normal yang bersimetri Okey bila dia kata bersimetri pada X sama dengan 35, ah tadi nota tadi kita dah tulis, kalau paksi simetri ini, dia adalah min. Dan min ini sama dengan median dia sama dengan mod. So, soalan A, bila dia kata nyatakan nilai min, ah, jangan pening. Ayuh, tak ada min lah cikgu. Ha, kan? So, kita dah cakap min adalah yang tengah-tengah, yang simetri. Ah ha, okey. Jadi, automatic min kita dapat berapa tu? 35. Ungkapkan rantau berlorik dalam tata tanda kebarang kalian. Oh, maksud tata tanda kebarang kalian. kebarang kalian. adalah probability, jadi dia akan jadi P kat depan. Okey, so dia antara apa dengan apa yang berlorik ni? Di antara 28 hingga 42. So 28 x 42. Itu je. Okey, ha. Kenapa x ini? Kan oh. C pula dia kata jika kebarangkalian rantau berlorik ialah 0.64, cari P itu kebarangkalian x kurang daripada 28. Okey. Apa maksud x kurang daripada 28? Okey, tengok graf. Semua kena pandai tengok graf. Okey eh. So ni mean kalau x lebih kur eh lebih kurang pula dah. Kalau x kurang daripada 28, okey ni 28. Kurang maknanya ke belakang kan. So dia akan jadi yang ini. Oh, dia suruh cari yang ini. So kita tengok dia punya jarak. 28 sampai 35 jaraknya berapa? 7. 35 dengan 42? 7 juga sama tak? Sama kan? So bila dia sama bermakna okay. Kawasan yang merah yang saya nak ni tadi yang kita, soalan nak ni tadi sama tak dengan kawasan yang lebih besar daripada 42? Sama. Ah ha, jadi dia sama dengan P. X lebih besar daripada 42. Okay, so X lebih besar daripada 42 ni adalah, okay, macam mana kita nak cari yang lebih besar daripada 42? 1 tolak, okay. Macam mana kita nak cari yang lebih besar daripada 42 ni? Okay, semua di bawah graf 1, kita tolak dengan kosong perpuluhan enam empat, okey, tolak kosong perpuluhan enam empat yang berlori ini, dapat jawapan berapa? kosong perpuluhan tiga enam. So kita nak cari yang mana? Yang ni kan, okey. Jadi kita buat apa? Bahagi dua. Kenapa? Ni dengan ini adalah sa sama. So dapat jawapan 0.18. Okey. Hmm. Okey, jelas eh. Ha jadi nak cari yang yang lebih kecil daripada 28 ni, ada ha, share dengan sebelah sana. Ha, kenapa nak kena bahagi 2? Semua di bawah lengkung satu. Tolak dengan yang berlorik dapat dua di tepi sana. Betul. Bahagi dua. Ha, okay. Alright. So, contoh seterusnya. Suatu pemboleh ubah rawak selanjar X bertaburan secara normal. Kadar langsung. Secara normal dengan bergantung kepada 2.3 dan 0.16. So, kita okay, decide. Kalau normal, ini adalah min. Ini adalah variance. Okey. Nyatakan mean. Ah dah terus dapatlah. Mean sama dengan 2.3. Sisihan piawai adalah punca kuasa bagi variance. So jawapan adalah 0.4 senang sangat kan okey alright so seterusnya kita akan menentukan dan mentafsir skor piawai z Okey, apa yang dia masukkan dengan skor piyawai Z ni? Okey, biasa kita buat X besar. Tetapi dia kata, sebarang pemboleh ubah rawak selanjar X bagi satu taburan normal dengan min dan sisian PY boleh dipiyawaikan kepada pemboleh ubah rawak selanjar Z dengan rumus. Okey, dia rumus. So, rumus untuk Z adalah X tolak min per dengan sisihan piawai. Kita nak contoh. Suatu pemboleh ubah rawak selanjar X bertaburan normal. Okey. Dengan min 30, so keluarkan apa yang ada. Min adalah 30. Sisihan piawai adalah 8. Cari skor Z jika X sama dengan 42. Okey, skor Z ni maknanya kita nak piawaikan pemboleh ubah rawak selanjar rawak ni. Maknanya dia bukan X dah tau. Dia jadi Z. Okay. So dia akan jadi Z sama dengan min. Eh min pula dah. X tolak min per dengan sisihan piawai. So kita gantikan X adalah 42. Min adalah 30. Sisihan piawai kita adalah 8 so kita akan dapat z score kita adalah 1.5 okey hmm okey kita tengok b tinggi bangunan di kampung pekan bertaburan secara normal bila ada je perkataan bertaburan secara normal ni automatik kita akan ada kaitan dengan skor PY skor z tu Ok jadi min dia adalah 23 Variance. Ah, ha, tengok simbol hati-hati. 25. Cari tinggi bangunan jika skor piawai ni adalah skor Z. ha, nampak tak dia punya ayat. Kadang-kadang dia cakap skor Z, kadang-kadang dia cakap skor piawai. Okey. Jadi dia, dia sebutannya skor piawai, tapi dia punya piawai tu tukar kepada Z. Ha, itu je. Jadi skor Z samalah pendek kata. Jadi skor Z dia adalah skor Z adalah 0.213. So bila dia nak tinggi bangunan bermana x lah. Yang asal kan tinggi bangunan tu kita katakan sebagai x. So macam mana kita nak cari yang kita ada rumus berkaitan dengan skor z adalah z besar sama dengan x tolak min per sisihan piawai. So x kita nak cari z kita adalah 0.213. Min kita 23. Ha, bawah ni sisi ampewa hati-hati. Dia bagi variant. So, kena punca kuasa. Dapat 5. Okay. Alright. So, jawapan berapa? Ini darat 5 dapat 1.065. Sama dengan X tolak 23. So X sama dengan 24.065. Inilah dia dianya tinggi bangunan di pekan itu. seterusnya taburan ukuran panjang sejenis skru. Okey. Yang dihasilkan oleh sebuah kilang boleh dianggap sebagai normal. Ha, nampak tak? Bila dia kata boleh dianggap sebagai normal ni, dia akan ada kaitan dengan Z. Dengan min 106 perpuluhan sisihan piawai 3.2 keluarkan apa sahaja daripada ayat wakilkan ke barang kalian bahawa sebatang skru yang dipilih secara rawak dari kilang itu mempunyai panjang antara okey bila skru itu dikeluarkan kita anggap skru itu adalah x ha, panjang skru itu adalah x so bila dia kata wakilkan ke barang kalian bermakna p di antara panjangnya 8.4 X Begitu Jadi X ni adalah panjang skru Di antara 8.4 hingga 13.2 ha, tu penulisan dia Okey So dia kata Dengan keadaan Z ialah pembuli ubah rawak Selanjar piawai Bermakna X awak ini Mesti ditukarkan kepada Z Macam tu Bila awak X tukar pada Z Automatik Ini kan nilai X Kan X antara 8.4 hingga 13.2 So ini adalah X kan ha, Jadi tukar Jadi nak tukar kepada Z So P Z apa rumusnya? X tolak min persisihan PY So ni dah jadi Z X tolak min per sisihan PI. Buat sesuatu dulu. Nanti kalau dah pandai nanti baru tak payah buat rumus tu. Baru direct. So P X adalah 8.4. Ni kan X? Ni kan X? Ha, okay. Tolak. Min yang diberi 10.6. Sisi yang pewayat adalah 3.2. So, Z. So, 8.4 juga. Eh, sorry, sorry, sorry. X adalah Berapa atas tu? 13.2 tolak 10.6 per dengan 3 perpuluhan 2 tutup. Okey. So, pakai kalkulator. Awak akan dapat di sebelah kiri kita adalah negatif 0.6875 Z 0.8125. Inilah yang dah dipiawaikan. Ha, yang ini belum piawai lagi. Yang ini dalam bentuk normal biasa. Ha, dia bagi panjang 8.4 hingga 13.2 biasa. So, ini dah dipiawaikan. Okey, itu ha, yang dia nak. Ha, dia suruh keadaan Z ialah pembuli ubat awak selanjar piawai. Maknanya dia suruh piawaikan awak punya X tu. So, ditukar kepada Z lah. Okay. Kenapa kita kena tukar kepada Z? Okay, ni yang contoh seterusnya. Kita okay, tengok eh. Kebarangkalian bagi skor Z untuk taburan normal piawai. Kebarangkalian Z lebih besar daripada Z skor. Boleh ditentukan dengan menggunakan. Okay, tengok ni. Sifir taburan normal piawai. So, kelas. Awak tengok dekat internet. Okay, dekat internet pun ada awak. Type je sifir taburan normal piawai. Ha, so, kat situ rujukan awak untuk buat benda ni. Jadi, better semua mesti ada sifir taburan normal piawai. Okay. So, sifir ini dibina berdasarkan konsep bahawa kebarangkalian satu taburan normal diberi oleh luas di bawah graf. Ialah satu unit. Okay, luas di bawah graf tadi ni. Tengok ini. Okey, setiap nombor ini ialah nilai dalam 3 atau 4 tempat perpuluhan. Contohnya, kalau dia bagi 4 bermaksud ah ha, yang 4 bermaksud 0.0004. Ah, ha, eh. Dan 19 bermaksud 0.0019. Okey, dia ada 4 tempat perpuluhan. Okey. So macam ni kita nak contoh. Okey, ni awak kena tengok salah satu. Banyak contoh yang saya akan tunjukkan ni eh. Diberi Z ialah pembeli ubar awak selanjar yang bertaburan secara normal piawai. Cari kebarangkalian Z. Ha, nampak tak? Dia dah bagi Z. Tak ada masalah lah. Kalau dia bagi X, awak mesti tukar kepada apa? Z. Ha, tu yang kita kena pakai rumus yang Z sama dengan X tolak min per sisian piawai. Tapi kalau dia dah bagi Z, okey lah. Maknanya dia dah piawaikan. Ah dia dah piawaikan dah X tu. Okey, so bila kita tukar kepada Z itu yang kita pakai jadual ni untuk mencari. Okey, nasi aja. Sorry eh jadual ni macam tak berapa jelas tau eh. So sebab tu saya memerlukan awak ada jadual sendiri dekat tangan. Okey. Okey. Simple je tengok eh bacaan dia. Untuk A, eh, untuk yang pertama ni dia kata Z score ni melebihi 0.25. So kan ada graf tadi yang pasal Z score yang ni nampak tak? Ni Z score Okey. Ha, jadi kita buat graf dia. Okey, graf dia sentiasa begini je. Okey, tak ada okey lepas tu dia paksi simetri gitu je. So bawah ni adalah z score. So dia kata z ni melebihi 0.25. Kelas, kalau dia melebihi bermakna dia akan ke kanan Faham tak? Bila ke kanan 0.25 bermakna dia kat sini Contoh lah, agak-agak lah anggar eh Sini, lebih Lebih kan? So bermakna yang ni ni rantau belori awak jelas okey so bila yang rantau belori ini bermakna awak kena cari dalam jadual tu yang ni 0.235 235 okey so dan jadual ini dia hanya baca tengok hanya baca yang lebih besar sahaja dia hanya berikan luas graf ke kanan ah ha, kalau ke kanan tu dia baca ah ha, kalau ke kiri nanti saja Okay. So kebetulan O oh, ke kanan. Ah, okay lah. So boleh direct cari kat sini. Okay. Awak oh, nampak Z kat sini. Sekejap. Saya highlight kan. Ni adalah Z. Hmm. Okay. So kita cari di manakah Z itu. Okay Z. 0.235. Okay. 0.2 dulu. This one. Lepas 2 ada 3. Mana 3? Ambil yang ini. So ini. Nampak tak? Ha, dia dah jadi 0.4090. Ada lima pula. Gerak ke satu lagi. Okay. Jadi dia ada tiga part. Satu part. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ni satu lagi part. Part yang kedua. Dan yang belakang tu part yang ketiga. Macam tu. Okay. So jadi yang kelima ujung. Mana yang kelima sebaris dengan dia ni dia. Dan dia ada arahan situ. Minus. So macam mana caranya Okey tengok eh 0.235 ni adalah 0.23 sini So mana jawapan awak ini 0.4090 Ni 5 So ambil yang ni tadi 5 Apa dia jawapan dia 19 Kena minus dengan Dia tempat 4 tempat puluhan kan Ha, 0.4 ha, macam ni. So, 19 di sini, kosong, kosong. Macam tu. Okay? Ha, so, kira 0.4090, tolak dengan 0.0019. So, jawapan dia adalah 0.4071. Inilah dianya kebarangkalian bagi Z score lebih besar daripada 2.35 dapatlah 0.4071 dan apa benda 0.4701 ini adalah luas berlorik ini kena faham ha okey ini adalah luas berlorik nilai Z ni di bawah dia ni paksi badan dia ni dalam dia ni luas di bawah graf ini Ah ha, begitu. Okey, kita cuba lagi. Banyak contoh yang risau. Okey. Ke kalian, Z. Okey, lah kalau dah Z, awak tak perlu tukar kepada piawai lagi memang dia dah piawaikan. Okey, Z lebih kecil daripada 2.123. Okey, kelas buat graf dulu. Mesti buat macam ni dulu. Okey, lebih kecil. Baca dulu lebih kecil, kecil ke mana? Ke kiri. Negatif pula tu. Mana negatif? Ha, kalau paksi mana negatif Belah kiri So, anggap di sini negatif 2.122 Negatif kan Belah kiri kan So, kecil buat Buat palang Sampaikan graf tu Kecil Oh, sini Okay, ada something wrong di sini Graf hanya baca ke kanan Eh, graf pula Jadual hanya baca ke kanan Dia baca ke kanan Dia tak baca ke kiri So, ingat tak graf ini adalah simetri. Ingat tak yang tadi tu, yang awal tadi tu? Yang ini. Dia, kenapa kita bahagi dua tadi? Dia sah sama. Nilai dia sama. Jadi, konsepnya kita pakai. Jadi, bila macam ni bermakna, dia ini boleh juga kita kata P, Z Lebih besar daripada 2.122 Haa Kan Sebab so, apa Yang negatif yang 2.122 Dia boleh sama dengan sini Dia simetri Ah ha, lebih besar sini Boleh juga Sama juga Ah ha, jadi Lebih besar ke kanan Haa jadi lebih besar So Bila lebih, lebih besar sini Alhamdulillah Boleh terus cari Dalam jadual Z Okey Mana jadual Z This one Okey, now 2.1 dulu. Okey, mana 2.1 dulu cari? Ha, 2.1 dulu. Okey, yang ni. Okey, baru jumpa 2. Okey, 2 sebelah sini cari. Haa, ni 2. Mana dia sebaris dengan dia? Inilah. So, tulis. 0.0170. Okey. Oh, ada lagi seketul 2. Gerak ke? kotak yang belakang sekali. Cari dua. Ha, ni, cari ni dulu dua. Okey, baru cari nombor dia. Satu. So, minus di sini. Tolak. Ingat, kosong ada empat tempat. Letak satu. Eh, tak cukup. Sorry. Empat tempat. Letak satu. Ha, dah begitu. Alah lama tengok perlu lah. So 0.0170 tolak 0.0001. So jawapan adalah sembilan. Okey so kita baca daripada je 0.019 ni apa? Dia adalah kebarangkalian Z lebih besar atau lebih kecil lah mana-mana pun boleh lah. Ha kalau lebih kecil negatif, kalau lebih besar positif. Ha sama je kan. Okey. So sama dengan 0.0169. Dan 0.0.0.0169 ni apa dia? Dalam dia, luas dia. Ah. Ha. Kan? Simple kan? Tak susah pun. Okey, lagi. Jika Z ber, lebih besar atau sama dengan 1.239. Apa maksud lebih besar ataupun negatif? Okey, tengok. Kita buat graf dulu. Mesti buat graf. Okey, so simetri. Okey, dia negatif kan? So negatif belah kiri kan kat sini lah. So katakan. Okey, kita buat garisan. Eh, lebih besarlah. Alorik. Lebih besar macam ni. Ui. Okey. Betul dah. Oh, lega dah. Memang graf baca lebih besar. Tapi, mana ada graf baca lebih besar melebihi daripada simetri tu, kan? Ha, sebab, dalam badan dia ni, dalam badan dia ni, dia hanya baca 0.5 je. Ha, nampak tak tu? dia hanya baca 0.5 sahaja. Habis kalau dah melebihi, eh? Ah, dia dah melebihi. Ni dah ni dah dalam dia dah 0.5. Habis sini. Dia dah melebihi. Jadi bila dia melebihi, apa kita buat? Semua di bawah gerak adalah 1 tolak kalau tolak yang kecil ni, yang biru ni dapat tak yang besar gedabak ni? Dapat kan? Okey, yang kecil ni kebarangkalian Z dia apa? Lebih kecil daripada negatif 1.239 kan? Okey, tapi kita tak baca Z lebih kecil kan? Kita baca Z lebih ber, besar kan? Jadi, sama tak kalau di sebelah sana? Ha, dia adalah sama dengan ha, dia simetri kan? Begitu. Macam sebelah ni nampak tak? Kalau lebih kecil daripada negatif, dia lebih besar daripada nombor tu juga. Sama. Cuma, kalau lebih kecil negatif, lebih besar positif. Itu je. Okay. Okay. So, barulah kita cari 1.239 dalam jadual Z kita. Okay. Mula-mula letak apa? 1.2. Mana? Itu dia. Lepas tu, 3. Maknanya, 1 tolak. 0.1093 ni Okay, dia akan tolak lagi lepas tiga. Sembilan. Cari sembilan belakang sekali. Okay, ambil pembaris. Check siapa hujung. Tujuh belas. Oh, tolak dengan. Bukan tolak tujuh belas. Ada empat tempat. Jangan lupa. Tujuh belas. Ha, begitu. Okay, so satu tolak. Okay, kira. 0.1093 tolak 0.0017 So dapat 0.1076 So jawapan dia adalah 0.8924 ah, ha, Besar kan? Betul lah ah, ha, Dia merah ni nampak tak? Yang kita nak cari asalnya betul lah ah, ha, Jadi satu tolak kecil ni Dapatlah yang merah besar gedabak ni yang Betul lah tu ah, ha, Faham tak? Jadi 0.8924 Ini apa dia? ini luas dalam badan dia semua ni ha ni 0.8924 okey lagi okey z lebih kecil daripada 2.453 okey graf ah ha, mesti buat graf dulu okey positif kan sinilah 2.453 so ni adalah z kan z score okey buat je palang dia kata lebih kecil ke kiri kan? Ha, lorek. Ui, besarnya. Okey, jadi kita tak boleh baca besar-besar macam tu. So, idea kita akan jadi apa? Semua di bawah gerak adalah satu. Apa kata kita tolak dengan yang kecil ni? Yang kecil ni adalah kebarang kalian Z lebih apa? Ke kanan. Besar daripada apa? Ya, 2.453. Dan kebetulan, oh dah tulis besar. Okeylah, selamatlah. Kalau tulis kecil tadi dah kena ubah pula. Ha, kan? Okey, selamat dah. Okey, teruskan. Satu tolak. Okey, jom cari dalam jadual. Di mana 2.4 dulu yang ni? Z score kita 2.4 ni. Okey, lepas tu apa? 5. 5. Kita tengok sebaris dengan dia. Ha, dia kat bawah ni eh. Ni yang ni ni. Okey, apa tu? Kosong perpuluhan kosong kosong tujuh satu empat Okay Tolak Kenapa tolak? Sebab lepas lima ada tiga So mana tiga? Ini Okay apa dia tolak berapa tu? Dekat mana eh dia punya dia punya ni? Oh sama je Dengan ni Okay sama so enam lah Jadi kosong Satu dua tiga empat enam Hmm Dah So, satu tolak dengan yang dalam ni dapatlah jawapan 0.9935. Okey. Eh. Seterusnya lagi. Okey, tengok. Kosong antara kosong hingga 1.236. Okey, kita pun buat apa? Graf. Ha, mesti buat graf. Okey. Okey, mana kosong? Kosong tengah-tengah sini. 1.236 positif mana? Oh sini. Letak je. Buat garis. Kau ada kata antara kosong hingga 1.236 ni mana A ni lah kan? Hmm. ah macam mana nak cari tu? Ha, macam mana nak cari tu? Hmm. Supaya ada idea. Okay. Sebelah sahaja. Kalau semua satu. Kalau sebelah 0.5 betul. So 0.5. Apa kata kita tolak dengan apa dia? Ha, tolak dengan C eko ni ya ni. Ha, eko tu apa? Kebarang kalian Z lebih besar daripada 2.36. Ha, Okey dah. So 0.5 carilah. Ha, jom cari. So Z lebih besar 1.2 dulu. Mana 1.2? Ni. Pasal 3. 3? So, tu? Lepas tu apa? Tiga. Mana tiga? This one. Sejadi apa tu? Tulis siap. 0.1093. Lepas ada enam. Mana enam? Berapa tu tengok ambil baris? Sebelas eh. Ha, so jadi tolak. 0.11. Ha, okey. So berapa dapat jawapan? 0.3918. So faham eh Kita baca jadual kita ni Mesti lebih besar ha, Dia tak baca lebih kecil Kalau lebih kecil tu Awak kena olah sikit ha, Macam mana Okay So lagi Lukis lagi Lepas lukis label Itu je tugas kita Okay Oh negatif Negatif kat sini Antara negatif 0.461 dengan 1.868 Okey letak garis Lepas tu buat apa? Lorik Oh, tengah-tengah. Okay, jadi apa idea awak? Hmm. Semua ada berapa? Ah, ha, Semua satu, betul, good. Satu. Awak nak tolak dengan apa? Mesti tolak dengan ini, tolak dengan ini kan? Okay, tolak. Kalau tolak dengan yang belah negatif tu, P, Z lagi kecil daripada negatif 0.461. Tolak pula dengan P, Z lagi besar daripada 1.868. Okey. Lepas tu kita semak. Oh, ada lebih kecil. Alamak. Ah, ha, tukarlah satu tolak. Ingat, kalau lebih kecil daripada negatif tu kita boleh tukar kepada besar. Ah, ha, kan disimetri. Ah, ha, boleh tukar. Okey. So yang sebelah sana oh dah dah besar. Selamatlah. Ah, ha, dah barulah mulakan pencarian kita. Okey. Satu tolak okey ni. 0.4 mana? Okey ni 0.4. Jumpa apa? 6. Siapa tu? 0.3228. Jumpa pula 1. Apa berapa tu? Tolak 0.0004. Okey, so dah ni ini satu part. Okey, yang satu lagi pula tolak. Okey, yang ni pula. 1.8. Ni jumpa 6. Ha, nah, si padam jap. Kompi banyak ni. Okey. Jumpa 1.8 jumpa 6. So, satu 0.0314 tolak jumpa 8 6 eh. Okey, jadi 0.0006. Tutup. Okey. So, satu tolak berapa ni? Satu tolak. Okey, dalam dapat berapa? So, 0.3228 tolak 0.0004. So, jawapan adalah 0.3224. Yang sana tu? 0.0308. So, tolak dapat berapa? So, 0.6468. Okay. okey ada juga di antara kita, dia ada, dia ada kreatif juga kan. Ha, dia kata, cikgu boleh tak kalau saya buat 0.5 kat sebelah sini, tolak dengan belakang ni dapat jawapan. Lepas tu saya nak buat yang ni pula, 0.5 tolak dengan belakang ni dapat jawapan. Lepas tu saya tambah, boleh. Tak ada masalah. Okay. Okay, next lagi. Okay, kalau dia modulus, kita pecahkan modulus dia. Yang pertama, P Z lebih kecil daripada negatif 2.03 Yang satu lagi adalah P Z lebih besar daripada 2.63 So uh, mak guna macam yang persamaan kuadratik punya konsep tu Kan kalau lebih besar kita pecahkan dua-dua ni Okay So cari satu Kalau ni lebih kecil ingat graf kita eh, Sorry jadual kita tak baca lebih kecil Jadi kita kena tukar P Z lebih besar daripada 2.063 Okay So yang ni settle lah Tapi apa kita nampak tu Eh sama kan Ah ha, Jadi bila sama cari satu je lah hmm, Kalau graf dia jadi macam ni jap Okay satu ni Kita ambil asal lah sebelum kita ubah yang ni Negatif kan yang ni, ni. Negatif 2.063 Satu lagi positif Okay So kita penggaris Kita penggaris Jadi bila dia kata kecil sini Bila dia kata besar sana Nampak tak? Hmm. Okay. Jadi kebetulan dia sama. Ha, bila sama, nak, bila kita tukar bentuk, eh lebih besar, lebih besar sama. So maknanya kita cari satu je, nanti kita darat dua. Simple je. Okay, jadi cari dulu dua perpuluhan kosong. Mana dua perpuluhan kosong? Mana-mana eh? Ini eh, lo sembilah. Lepas tu ambil apa? Enam. Uh, Maknanya 0.0197 Tolak dengan Lepas tu apa? 3 1 Jadi 0.0001 So dapat berapa jawapan dia kat situ? 0.0197 Tolak 0.0001 so, Jawapan dia lagi 0.0196 Oleh kerana dia ada dua-dua belah yang sama atau ha, terus je lah darat 2 ataupun tambah lah sama je okey. so dapat lah 0.0392 okay. ok seterusnya pula yang ni dia kata lebih kecil okey. ingat kalau yang graf yang kodratik tu kalau lebih kecil kita baca kan kita kena cantumkan dia kan ha, P so bermakna pertama negatif 1.763 kedua ni Z lah dia akan jadi 1.763. Okey, jadi bila kita lukis graf negatif 1.763 di sini, 1.763 di sana. Jadi maknanya dia berada di tengah ta? tengah. Okey, jadi macam mana kita nak baca berada di tengah-tengah? Semua adalah satu. Tolak ha, Tolaklah ekor-ekornya ni ni P Z lebih kecil daripada negatif 1.763 dengan tolak P Z lebih kecil daripada 1.763. Eh lebih kecil pula dah. Yang positif tu lebih besar daripada 1.763. So lebih besar tak ada masalah. Yang kecil ni mesti tukar kepada besar. Kalau besar automatik jadi positif. ah ha, begitu Okey Okay. Okey, jadi di sini dia akan jadi satu tolak. Okey, carilah mana satu point tujuh enam tiga. So, satu point tujuh dulu. Satu point tujuh. Lepas tu enam. Lepas tu jumpa apa? Tiga. So, saya kira dah banyak dah dia punya contoh ni. Boleh buat direct kan? So, jadi kosong kosong tiga sembilan dua itu tolak dengan 0, so, Dapat berapa? 0389 Okey, 8, lagi Oh, sama kan? Benda yang sama kan? Haa, jadi sama jugalah Nah, tolaklah Satu tolak So, dapat 0.9222 Selesai Okay, jadi, inilah cara macam mana kita nak mencari uh, skor Z itu dalam sifir taburan no normal Okey, okay, jadi uh, tengok semua contoh ni berulang-ulang kali eh, Supaya awak lebih jelas untuk mencari nilai Z score tu Yang penting untuk mahirkan penggunaan graf Okey, lepas tu boleh tengok muka surat 176 dalam buku teks, boleh guna kalkulator. Ha, boleh guna kalkulator saintifik eh, boleh juga. Tak ada masalah. Okey. So nanti kita sambung nanti yang seterusnya part yang kedua, tak boleh sambung lagi. Sampai sini je dulu. Okey, ni pun dah cukup memeningkan dah tengok jadual taburan ni kan. Ha, okey eh. Saya cakap dah tak betul nanti ni kan. Okey semua, terima kasih. Assalamualaikum.